Kau nepok na gay ro. Kesetan. Ay, lenak nepok. Gay. Elo na, sinepok ko. Kesetan mo. Kau. Di atas nak. Itu nerau nak, tin nerau. Kesetan nak. Nak, tutut tik tok kamay aja nak. Kamay aja nak. Bang lo jadi pemantin ah. Sangin. Pimenak tu nak. Tuh. Turun lah. Allah nak sigin nak. Kasih tak nak sigin. Biar nepung nah. Lu kan enak. Teman teh cuma sawung nak ya. So guys, yang dah ni. Abis ni apa nak? Gini kita pasik. Gini kita tepi. Oh, buat. Lu nak ikan enak. Masya Allah. Enak. Nah, enak. Nice. Tinggal. Agak. Balik-balik saja nak. Kira tu nepung na, lalu hibuk ni cuma nama na, so balik dan buat bilik pin ini nak, cuma kita nak, ternyata, ini ada pemugaran dan itu ya, tidak begitu juga tu, so bau yang nak, dia tak ada nak.